Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini 29 November 2020 bersama dengan saya Raja Sofi Raja Arif dan diharapkan anda semua dalam keadaan yang baik insya-Allah. Okey dan uh, sempena dengan tahun ini kita tahu tahun yang sangat-sangat mencabar. Jadi yang paling penting jangan lupa kami di TV Al Hijrah akan sering kali ingatkan anda untuk terus menjaga kesihatan, menjaga diri anda, menjaga keluarga anda. Yang terbaik adalah kalau tiada sebarang urusan penting yang perlu anda keluar rumah Stay at home, jaga keluarga anda. Yang paling penting kalau anak-anak kita, memang anak-anak kita, kita tahu dah kebiasaannya kita akan bawa keluar dan sebagainya. Tapi kalau boleh, kita elakkan demi keselamatan dan nyawa insan yang tersayang insyaAllah. Okey, okay. dan para penonton semua seperti biasa, jangan lupa untuk terus menonton kami di TV Al-Hijrah ataupun yang menonton kami menerusi Facebook TV Al-Hijrah, boleh terus share, pakat-pakat share sebab kita nak berkongsi hari ini, berkongsi ilmu tentang ego dan manusia. Ah, Jadi, itu memang perkara yang macam mana, macam sebenarnya susah untuk kita nak jarakkan antara kita dan juga ego kita tetapi bagaimana cara untuk kita mengawalnya insyaallah kita akan kupas sebentar lagi dan yang paling penting adalah tujuan kami di TV Al Hijrah adalah untuk kita membina rumah di syurga membina uh, membina syurga di rumah dan akhirnya membawa ahli keluarga kita ke syurga Allah. Okey itu matlamat kami. Moga matlamat yang sama kepada anda semua insya-Allah. Moga kita bertemu di syurga Allah kelak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Okay, jadi pagi-pagi ni kita mulakan hari kita dengan kata-kata yang baik, doa-doa yang positif supaya akhirnya, akhirnya apa yang kita dapat adalah perkara-perkara yang baik. Positive vibes. Itu yang kita nak. Daripada kita bangun-bangun, Allah, stres sana, stres sini. Duk tengok, duk salahkan orang sana, duk salahkan orang sini. Tapi kita kena tahu, setiap daripada kita adalah hanya hamba Allah dan kita semua akan pastinya melakukan kesilapan setiap hari. Tapi Alhamdulillah, Allah masih bagi kita peluang dan juga ruang. Masih lagi kita bernafas hari ini. Masih lagi kita bertemu di Kaca TV Al-Hijrah. Alhamdulillah. Jadi, jadi apa yang boleh kita lakukan adalah setiap hari kita boleh melakukan orang kata uh, melakukan solat taubat, menyedari kesilapan kita dan kalau boleh kita cuba untuk tidak ulangi kesilapan yang sama insya-Allah. Okey. Dan para penonton semua, hari ini tajuk kita adalah Uh, rendahkan ego, tundukkan hati dan uh, saya nak berkongsi kepada anda semua antara surah yang dipilih. Tapi sebelum tu saya nak kenalkanlah kawan saya kat sebelah ni kesian. Kan? Ustaz ni kan dah tengok bila Sophie nak kenalkan saya ni. Allah Akbar. Dan bersama dengan saya pagi ini Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudis. Aku pun Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz? Sihat. Alhamdulillah. Hari tu macam mana? Okay. Agitu <laughs> sikit ujian lah, sedikit ujian, insyaallah. Terkejut kita tengok Kejut, kat eh? media sosial tu kan, tengok ustaz. Harap Bila dia buat dekat filet tu, ada kereta kat depan. So, oh, accident. Uh, alhamdulillah. Semua baik dalam kat yang baik. Semua Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semua alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. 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 Okay. alhamdulillah. Terima kasih <laughs> okay. atas doa sahabat-sahabat. No? Yeah, banyak yeah. yang call, banyak yang message. Mm -mm. Mendoakan, tanya khabar. Alhamdulillah, saya ucap terima kasih. Semua berkat daripada doa-doa para sahabat. Ya, Sofis Alhamdulillah. Sofi sekalian, doa sekalian. Ya, betul semestinya. Ustaz kan kawan saya. Ha, gang, gang. <laughs> okay. Jadi Ustaz, hari ini tajuk kita rendahkan ego, tundukkan hati. Hmm, Tapi mm. seperti biasa, kita nak berkongsi dulu lah satu hari satu ayat hmm. yang akan kita kupas mengenai dengan tajuk kita. Dan hari ini ayat yang dipilih adalah uh, Surah Luqman ayat 18. Yeah. ya Yang hmm. membawa maksud, Dan janganlah engkau memaling mukamu kerana memandang rendah kepada manusia. Dan janganlah engkau berjalan di bumi dengan berlagak sombong. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada tiap-tiap orang yang sombong takbur lagi membangga diri. Mm. Dan apa yang boleh kita cakap adalah uh, sebesar-besar kebaik, keaiban ataupun keburukan adalah kita yang mengira keburukan orang lain sedangkan keburukan itu terdapat dalam dirimu sendiri. Dan ini merupakan pesanan Imam Syafi'i. Jadi yeah. sebenarnya Ustaz, kita semua adalah pendosa. Setiap hari kita semua melakukan dosa. Cuma sama ada kita sini berkongsi di media sosial ataupun kita pendam sendiri, ada macam-macam, macam-macam gaya Character. Ustaz kan, macam-macam hmm. karakter yang kita akan lakukan. Betul. Tapi kita semua tak boleh nafikan benda tu sebab Betul. kita semua adalah pendosa. Dan Ustaz, hari ni hmm. kita bercakap tentang rendahkan ego, tundukkan hati. Dan ialah macam kita berkongsi tadi, kita selalu dengar kadang-kadang kita ni tak Kata tak tahulah macam tak tengok cermin ke apa kan yeah. merasakan diri kita ni lebih baik daripada yeah. orang merasakan diri kita ni ahli syurga sedangkan kita hmm. sendiri pun melakukan dosa Mem memburuk-burukkan rakan kita memburuk-burukkan ahli keluarga kita dan sebagainya kan dan ini adalah masalah yang masalah yang daripada dulu, dulu sehingga kini dan ia menjadi satu apa ni hmm. satu barah dalam masyarakat tapi sebelum kita bermula dengan perbincangan kita dan soalan uh -huh. ini mungkin ustaz boleh kongsikan kepada uh, apa ni kepada masyarakat semua kepada uh -huh. para penonton semua ayat yang dipilih hari ini memang cukup sinonim dengan soalan kita dan juga tajuk kita hari Betul. ini. Betul. Silakan ustaz. Terima kasih uh, Sofi, atas apa ni mukadimah yang sangat menarik tadi ni. Saya ingat al-Ustaz Muhammad apa ni uh, bila kita bercakap tentang ego ni dia sebenarnya dia salah satu daripada sifat um, hati sifat mm -mm. mazmumah. Dan ya. ayat yang kita bincangkan pada pagi ini merupakan salah satu daripada pesanan Luqman Al-Hakim mm -hmm. kepada anaknya. Ya. Jadi kalau subhanallah wa kita ada sikit kelebihan boleh menyusun satu kitab pesanan Luqman Al-Hakim. Masya-Allah. Sebab dalam surah Luqman ni Uh, terdapat uh, beberapa pesanan-pesanan uh, Luqman al-Hakim yang sangat istimewa mm -hmm. yang Allah nukilkan di dalam al-Quran. Allah rekodkan pesanan-pesanan Luqman al-Hakim ni seorang ahli hikmah ni subhanallah dalam al-Quran. Ini insyaallah Allah, Allah maksudnya sangat istimewa. Kita Betul. kalau kita bercakap ni orang tak boleh nak tulis kan? <laughs> eh. Betul. <laughs> Tapi Luqman al-Hakim istimewanya dia Allah Adil merekodkan, Al Allah merekodkan hmm. perkataan-perkataan nasihat-nasihat dia kepada anaknya dalam al-Quran. Hebat. Hmm. Insya Allah, Masya Baik, Allah. Baik, ayat hari ini kita nak tengok ayat ke-18. Nah? Uh, Salih Al-Azim Muhammad. Ayat ke-18 ni berbunyi, A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Wa la tusa'ir khaddaka linnasi wa la tamshi fil ardi maraha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sadaqallahul Azim, dan Allah. janganlah engkau memalingkan mukamu yakni kerana memandang rendah kepada manusia ya. dan janganlah engkau berjalan di muka bumi dengan berlagak sombong sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang sombong takbur hmm? lagi membanggakan diri ah, ha, Allah Mari kita tengok apa kata ulama mufassirin tentang uh, perkataan Allah ataupun perkataan Luqman Al-Hakim yang hmm. Allah nukilkan dalam Al-Quran ini. Kata kata Allah wala tusa'ir qaddakal linnas. Nah kata Luqman Al-Hakim hmm. dan janganlah kamu memalingkan muka kamu daripada manusia yakni kerana sombong. Allah berkata, janganlah engkau palingkan wajahmu dari manusia. Jika engkau berkomunikasi dengan mereka atau mereka berkomunikasi dengan kamu kerana merendahkan mereka atau kerana kesombongan. Akan tetapi merendahlah dan manislah wajahmu terhadap mereka. Bila kita bermuamalah dengan manusia, kita yeah. berkomunikasi dengan manusia, manusia mengharapkan perhatian kita. Allahumma -mm. Allah SWT syamat. Orang bila orang bercakap dengan kita tuan-tuan kita ni salah satu daripada perkara yang Nabi SAW sebut tentang ciri orang saleh ialah dia mengharapkan Allah Musta'in apa yang orang buat dekat dia sorry, orang Ustaz um, Ahmad dia nak buat kepada orang itu ialah bagaimana perasaan dia bila orang hmm. buat benda yang sama dekat dia betul bila so, kita, kita bercakap, kena balik kan ha, hmm. jadi kalau kita bercakap dengan orang kita harap orang tu memberikan perhatian bila kita bercakap dengan seorang tu kita harap orang tu mendengar apa yang nak kita cakapkan jadi subhanallah Ustaz Ahmad jangan berlagak sombong berlaku sombong bila orang bercakap dengan kita orang mengharapkan perhatian kita kita memalingkan wajah kita bukan sebab paling itu sebab ada ada urusan lain memalingkan itu sebab dalam hati kita ada satu detik satu satu sifat nama dia sombong kita rasa macam orang ni tak layak untuk bercakap dengan aku kita rasa macam orang ni ni siapa ni untuk untuk berkomunikasi dengan aku sebagainya hmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tapi Allah kata apa merendahkan diri Be a good listener. Walaupun kadang-kadang kita tak mampu untuk menyelesaikan masalah. Dekat sini, bila kita mendengar apa ni luahan perasaan hmm. orang. Nabi hmm. sallallahu sebut dalam sebuah riwayat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma Muhammad Jangan mengkhianati orang yang mempercayai kamu. Kadang-kadang tuan-tuan Allahumma sampaikan dalam kehidupan kita kita berjumpa dengan orang-orang yang meluahkan perasaan dia kepada kita. Betul. Cerita um, uh, apa yang berlaku dalam kehidupan dia. Hmm. Cerita tentang masalah rumah tangga dia. Betul? Cerita tentang masalah kehidupan dia yang sedang dia lalui. Tuan-tuan, bila dia dia meluahkan perasaan atau meluahkan apa yang dia berlaku dalam keaiban-keaiban dia, di sana kita kena ingat dia sedang meletakkan kepercayaan dia dekat kita. Yeah. Tolong jangan khianat orang macam ni. Mm, -mm. Kalau lah dia tak percaya kat kita, dia tak akan pergi bercerita kat kita. Dia tak akan luahkan perasaannya. Kita pula apa kita buat tuan-tuan? Kita membuka keaiban dia bila dia dah balik daripada kita. Hmm. Dia bercerita aku ni keluarga aku macam ni anak aku berhadapan macam ni aku dengan isteri aku hubungan macam ni apa semua. Nah, dia oh. dia pergi kita sebab kita sebab sebab, sebab dia percaya kepada kita. Hmm. Abi-abi dia balik isteri kita pun tanya siapa datang tadi ni? Ah tu Ustaz Jafridz. <tuh> Masa Pasal apa dia datang tu? Wah, ni ada. Kita tengok je macam tu. Rupanya ada masalah dia ni. Oh, dia ni macam tu. Jadul. Oh, subhanallah. Dia telah mengkhianati kepercayaan. kita. Tuan-tuan, Allah SWT. Yang pertama, Nabi kata apa? Allah sebut kata, uh, kata Luqman Al-Hakim kata apa? Jangan palingkan muka kepada manusia yang lain dengan kerana kesombongan. Merendahlah diri. Manis, maniskan wajahmu terhadap mereka. <tuh>. Kita bila kita jumpa orang, Nabi SAW kata, cukuplah bersedekah itu dengan dengan berjumpa saudara kamu dengan wajah yang sejahtera. Mm -hmm. so, bila kita jumpa kawan kita kita ni Sali Alasih Muhammad. Tuan-tuan, apa yang kita kena buat ialah kita kena yeah. membahagiakan hati orang. Mm -hmm. Hidup kita ni biar biar orang bahagia dengan kita. Jangan orang benci dan orang meluat kita. Mm -hmm. Membahagiakan ni bukan kadang-kadang bukan dengan hadiah. Bukan dengan uh, pemberian membahagiakan ini kadang-kadang memadai dengan wajah yang sejahtera. Mm -hmm. Kita jumpa orang tu orang tu senyum dekat kita. Jumpa orang tu dengan wajah yang manis. Mm -hmm. Itu dah memadai kan? Mm -hmm. Ha selesai Ni jumpa moncong aja, moncong, moncong ni boleh sangkut. Oh ya. Sangkut baju. Sangkut apa? <laughs> sangkut hanger, hanger. Kan? Sangkut, hanger lagi. Oh, moncong. Kita mula hati kita ni pasal apa dia ni, dia ni apa masalah dengan aku apa semua. Mm -hmm. Orang tu jadi gelisah sebab mm -hmm. sebab wajah kita yang maniskan wajah. Kemudian Allah mosta'la azzaamat al apa pesan daripada Luqman lagi kepada anaknya Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh, wala fil ardi maroha dan janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong dengan takabur. dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh, suka suka membangkang berjalan dengan apa dia panggil Allah mosta'la azzaamat al berasa macam kita ni hebat lebih Baga daripada diri, orang ya? lain hmm satu sifat yang sangat sangat tak baik. Tuan-tuan, saya nak sebut tak ada sikit pun rugi kepada orang yang merendah diri. Betul. Orang yang merendah diri ini orang sayang. Orang akan sentiasa mendoakan kebaikan untuk dia. Seronoknya tuan-tuan, bila kita ni semua orang suka dan semua orang sayang. Allah SWT, kita tak akan rugi apa? Kita ni orang kaya ke? Kita orang miskin ke? Kita orang bangsa apa? Sekalipun Allah SWT, Sikit pun tidak ada rugi bila kita merendah diri Betul. Orang akan sayang, orang akan uh, sentiasa doakan kita yeah. Berbeza pula dengan orang yang sombong Kadang-kadang okay. orang tunjuk, agree dia dengan kita bila kita duduk di hadapan dia tapi bila dia berpaling saja pada kita, kita berpaling saja pada dia, dia mula akan mengutuk-utuk kita dan menzahirkan kebencian dia kepada kita. Waktu duduk depan kita, ya ya betul, betul lah Tuhan, betul lah, eh saya suka, saya suka lah, eh saya setuju lah apa semua. Sehari so, dia beralih saja, kita pergi saja daripada dia, kita dapat apa, ya meluat tu aku dengan dia tu. Hmm. Bahkan ada orang yang sentiasa mendapat doa-doa laknat daripada orang disebabkan kesombongannya. Ya. Maka tak, sangat rugi kepada orang sombong. Jangan tuan-tuan, Allah SWT, tuan -tuan, kita merendah diri, tak apa. Duduk pilih kita dekat mana pun. Allah letaklah kita dekat mana pun. Apa saja status kita, jangan sombong dengan manusia. Berendah diri. Sebab tu satu ruayat menyebutkan, Allah SWT, seorang sahabat menyebutkan bahawa... Ya. Orang yang Uh, uh, merendahkan dirinya di di sisi manusia mm -hmm. sehingga dia dipandang kecil mm -hmm. manusia memandang dia kecil dia macam seolah macam tak ada apa-apa mm -hmm. Said Allah Syahmat tuan, tuan maka Allah akan mengangkat darjatnya di sisi Allah dan di sisi manusia mm -hmm. tetapi orang yang sombong orang yang mengangkat dirinya membesarkan dirinya mm -hmm. sehingga dia dipandang mulia di sisi manusia ya Said Ali Syahmat dipandang besar di manusia lalu Allah akan menurunkan darjatnya lebih hina daripada anjing dan babi. Ha oh, tu, hmm. tu, tu oh, dengarlah. Kemudian Allah berfirman, Allah Subhanahu wa ta'ala inna Allah la yuhibbu inna Allah la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur. Inna Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur. Maksudnya sesungguhnya Allah tidak suka kepada tiap-tiap orang yang sombong, takabur lagi fakhur maksud membesarkan diri ataupun sombong kepada orang lain. Jadi ini adalah wasiat-wasiat uh, yang bermanfaat yang merupakan kisah-kisah Al-Quranul Al Azim tentang Luqman Al-Hakim. Nah, hmm. ha? telah diriwayatkan banyak nasihat-nasihat uh, yang sangat berguna daripada Luqman Al-Hakim kepada anaknya ini. Baik Allah SWT, semak tuan-tuan. Uh, kerendahan hati dan tawadda. Nah, ha, ini penting. Salah hmm. satu daripada apa yang, apa yang disebutkan oleh Luqman Al-Hakim dalam pesanan-pesanan dia banyak dalam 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 uh, dalam uh, surah Luqman dalam surah Luqman tu salah satunya ialah berkaitan dengan uh, tawadzok, merendah diri hmm. ayat inilah yeah. Allah salli ala sayyidina Muhammad uh, al-hafiz Abu Bakar ad-dunya al salli ala sayyidina Muhammad menyebutkan bahawa Allah ya. salli Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Nabi SAW bersabda sesungguhnya di antara raja-raja syurga orang-orang yang akan mendapat kedudukan yang mulia dalam syurga nanti mm hmm. salli ala sayyidina Muhammad ialah Orang yang rambutnya berdebu dan bajunya lusuh Tidak ada perhatian pada dirinya Bila mereka minta izin untuk masuk menuju kepada para penguasa Tidak diizinkan bagi mereka Bahkan bila mereka melamar wanita Lamaran mereka akan ditolak Bila mereka berbicara Tak ada seorang pun yang akan memperhatikan mereka Sehingga keperluan-keperluan mereka itu Tersempit dalam kekorongan mereka sendiri Namun pada hari kiamat cahaya mereka jika dibahagikan kepada seluruh manusia akan dapat menutupinya. Ada orang subhanallah yang sifatnya merendah diri, dia tawadduk Dia low profile. Mm -mm. Kalau dia ni dalam masyarakat seolah macam orang tak pandang dia. Mm -mm. Pakaiannya bukan pakaian-pakaian kemegahan, bukan pakaian-pakaian kesombongan. Tuan-tuan, zuhud ni, bersifat zuhud ni bukan maksud pakaiannya leke, pakaiannya compang-camping, jalannya tunduk ke bawah. Dengan salah faham pula. Dengan kan? salah faham pula. Sebab tu ulama sebut jangan memandang zuhud itu pada pakaian. Betul. Tapi zuhud itu pada hati dia. Mm -mm. Tengok Raja Sofi. Ha, walaupun InsyaAllah. pakaiannya InsyaAllah. macam tu, Semat. dia apa ni Allah selamat, apa ni present jaga kita punya present apa presentation kita kan. Betul? Appearance kita. Appearance Sebab kita. kita membawa image yang nama dia Islam. Betul. Jadi subhanallah salih semat kita nak apa kita nak orang minat suka dengan Islam dengan pakaian kita subhanallah semat bukan zuhud itu pada pakaian semata mm -mm. tapi zuhud ini pada hati, hati ada kita. orang yang pakaian cantik ha -ha. tapi dia sangat zuhud subhanallah wa ta'ala Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian Allahumma salli ala sayyid Muhammad dan Nabi SAW juga menyebutkan tentang Allahumma salli ala sayyid Muhammad takwa kepada Allah dan akhlak yang baik merupakan orang ...yang akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wataala. Insya-Allah kita akan yeah. sambung sikit lagi. Ya, yeah, betul. Insya-Allah ha. kita berehat seketika, Ustaz. Oh, berehat. Ah, ha, berehat okay. seketika kita akan kembali lagi selepas ini. dalam Assalamualaikum. Alhamdulillah, selamat kembali. di Assalamualaikum. Terima kasih Sufi ucapkan kepada anda semua yang menonton kami menerusi Facebook TV Al-Hijrah. Terima kasih banyak. Sufi nak share sikit kepada anda yang setia, top fan kita ni. Assalamualaikum Ustaz Syariah Sharif. Ada juga um Puan Ida, Suryati Kasim, uh, Norizal, Rohani Hitam, Pak Long Baikers Kulit. Masya Allah, wow. selamat Pak pagi semua. Ya. Terima kasih semua dan ada satu ni Haji Jafri Abu Bakar Mahmudi. Ada juga dia. Ah, ada juga Ui. ni komen kat sini. <laughs> Sempat lagi dia. Ya, betul lah dia. Wow. Sempat juga komen kat sini. Jom jom pakai-pakai share. Jangan <laughs> kena lah. ha. Aduh, kita ada lagi berbaki lagi 15 minit insyaAllah mengenai dengan perbincangan kita pagi ini berkaitan dengan topik kita ni. Dan yang paling penting jangan lupa untuk terus cepat-cepat share kepada orang ramai supaya anda semua dapat berkongsi ilmu pagi ini. InsyaAllah. Walaupun kita share tu Ustaz tapi dapat pahala juga ustaz oh, kan Berkongsi janganlah. ilmu tu ha, ha kan ha. <laughs> itu yang mahal tu okey jadi para penonton kita berbalik kepada tajuk kita rendahkan ego tundukkan hati ya ustaz ya yep. tadi uh, kita ada bertanya hmm. beberapa soalan dan uh, antara soalan yang saya nak tanya pada ustaz ni kan biasanya ini adalah penyakit yang dimana dia berada di dalam hati kita semua hmm. dia dah menjadi satu sikap ataupun bad habit yeah. di mana kita sentiasa menyalahkan orang dan kesalahan sendiri tu macam susah sangat nak menerima yeah, walaupun betul. bukan semua tapi sikit tu mesti ada lah dalam hati betul. semua orang kan dan uh, kita susah nak menerima kesalahan diri kita dan akhirnya kita kita sanggup untuk menyembunyikan kesalahan kita tu untuk menampakkan diri kita ni betul bagus betul, betul dan sebagainya sanggup menipu orang dan sebagainya hmm. akhirnya nak menyatakan orang itu salah dan kita yang betul, betul. Uh, benda tu sebenarnya akan menjadi barah dalam diri kita dan juga masyarakat ustaz kan betul. dan selain daripada itu juga hmm. bila kita mengaku salah orang akan menghukum kita, oh dia ni pendosa, dia ni melakukan salah, dia ni jahat dan sebagainya. Tapi sedangkan mengaku salah itu lebih baik berbanding dengan kita menipu masyarakat tadi. Betul Ustaz? Komen Ustaz. Betul lah. Allah Masalik Syamad. Betul lah. Dia mm -hmm. ego lah tu. Ego. Kan? Dia, tuan tengok lah. Ha? Dia ego ni dia terhasil daripada, dia dia kalau kalau dalam dalam bahasa kita sebut sebagai kibir. Masyarakat ni. Mm -hmm. Kibir lah. Kibir, kibir ni dia sombong dia punya ego di sini, dia sendiri penyakit yang besar dalam hati dia penyakit hati dia penyakit jiwa penyakit hati. kita hmm. dalam dalam kaedah tersebut disebut sebagai uh, mazmumah sifat-sifat yang -sifat tercela dan sekurang-kurangnya ada tiga keburukan pada uh, Salih Syed Muhammad sombong ataupun ego ataupun takabbur hmm. yang pertama bila dia ego ataupun dia sombong maka subhanallah artinya dia telah mengambil satu sifat ataupun pakaian Tuhan yang tidak dibenarkan oleh Allah. Sebuah hadis qudsi menyebutkan kibir itu adalah selendangku dan kemegahan itu adalah sarungku. Barang siapa yang merampas salah satu daripadanya maka aku akan lemparkannya ke dalam neraka jahanam. Sifat ini layak pada Allah. Tak ada tak layak pada makhluk. kita kan? Yang kedua, sifat ego ni bukan dimulakan oleh manusia. Tadi dia sedut semang dengan Raja Sofi. Yeah. Sifat sifat ego ni sebenarnya dimula dimulakan oleh iblis. Iblis. Betul? Iblis yang initiate dia yang mula perkenalkan sifat ego ni waktu dia dia membangkang kata Allah apabila Allah perintahkan untuk dia sujud kepada Adam. Betul. Jadi sebab Allah sebab tu Allah sangat marah kepada orang yang sombong. Mm -hmm. Sehingga Allah kata apa? Allah Musa tidak akan masuk syurga. La yadkhul jannah. Takkan masuk syurga kepada orang yang dalam hatinya ada sebesar zarah kesombongan. Sebab dia merupakan sifat syaitan atau sifat iblis. Yang ketiga, Salih Allah Muhammad, sifat ego ni dia merupakan salah satu daripada dosa yang besar selepas daripada uh, kufur kepada Allah. Bahkan ego ni boleh membawa, ke, membawa seorang itu kepada kekufuran. Mm -hmm. Kalau daripada ego ni subhanallah apa yang akan? Dia akan lahir sifat-sifat buruk-buruk yang lain. Dia mm -hmm. akan jadi pemarah, dia akan ada sifat dendam, dia akan ada sifat keras hati, susah menerima kebenaran, akhirnya bawa kepada dia berlaku zalim pada orang lain. Mm -hmm. So there's nothing good. Oh cakap sikit bahasa no, no, orang boleh, kampung kita kan. Boleh. <laughs> there's nothing good about kibir ni, Ataupun sombong ataupun ego ni subhanallah. Yeah. Jadi tuan-tuan, jadi Allah syeimat balik <coughs> kepada perbincangan. Salah satu daripada sifat ego ni tu ialah kita keep on blaming others. Kita tunjuk kita tunjuk kita lebih suka untuk menuding jari pada orang lain. Tuan-tuan sebab apa? Sebab apa kita tunding jari pada orang lain? Sebab ego lah. Kita tak kita tak boleh nak terima yang kita juga melakukan kesalahan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Nabi SAW sebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim yang bermaksud jika ada seorang yang berkata orang ramai ini semua sudah rosak Mm -mm. Dia, dia nampak point finger tu kan. Orang mm -mm. lain semua ni dah rosak ni. Maka kata Nabi SAW, maka orang yang berkata itulah sendiri yang paling rosak di antara mereka. Mm -mm. Jadi Imam Nawawi menjelaskan dalam kitabnya Riyadhus Salihin larangan semacam di atas itu adalah untuk orang yang mengatakan sedemikian dengan tujuan rasa bangga pada diri sendiri sebab seolahnya dirinya tidak rosak. Mm -mm dan dengan tujuan merendahkan orang lain dan merasa dirinya lebih mulia daripada mereka oh. maka inilah adalah perbuatan yang haram. Mm -mm. Subhanallah. Tuan-tuan, Allahumma salli 'ala Saya apa yang berlaku sekarang ni kan. Yes, Sebagai say. contoh Allahumma salli ni COVID-19 ni kita baru ni saya berkhutbah di satu masjid saya sebut perkataan Saya teringat satu kisah yang berlaku pada zaman Nabi Musa alaihissalam tercatat dalam kitab Ibn Qudamah al-Maqdisi. Waktu tu berlaku kemarau yang panjang. Dan kemarau panjang tu semua orang duduk dalam kesusahan. Lalu mereka pergi berjumpa dengan Nabi Musa alaihissalam minta supaya Nabi Musa alaihissalam berdoa kepada Allah agar Allah turunkan hujan. Dan mm -hmm. nah, Allah Nabi Musa pun angkat tangan berdoa dan tiba-tiba subhanallah Allah beritahu kepada Musa, sungguhnya rahmat Allah ini terhenti disebabkan oleh dalam ramai 70000 orang ni ada seorang yang dia melakukan dosa. Mm -hmm. Dan subhanallah disebabkan dia seoranglah maka rahmat ini tidak turun. Allah. Lalu Nabi Musa pun kata Sungguh dalam ramai-ramai ada seorang yang kekal buat dosa Saya minta orang ini tolong keluar daripada sini dan rahmat akan kembali turun. Waktu itu dia berasa apa? Dia yang duduk dekat dalam ramai-ramai itu, dia tak tunjuk orang. Oh ni orang ni oh orang ni orang ni orang ni. Tak, dia rasa diri dia. Mm -hmm. Dia kata, Ya Allah, rupanya akulah menjadi penyebab seluruh ni benda ni jadi. Akulah menjadi penyebab orang semua duduk dalam kesusahan. Aku menjadi penyebab orang tak ada makan. Aku menjadi kebarau. Lalu dia menangis dan bertaubat kepada Allah SWT. Mm -hmm. Dan Allah terima taubat dia. Tiba-tiba hujan pun turun. Allah Lalu Allah Masalah Allah Sayyid Muhammad, Nabi Musa pun keheran. Nabi Musa kata, Ya Allah, tadi kamu kata ada seorang yang melakukan dosa dan minta dia keluar pada sini tak ada aku tak nampak tak ada seorang pun yang keluar tapi hujan telah kembali turun kata Allah sungguh aku telah mengampunkan dosa dia dia bertaubat Allah. dan dia ampunkan dosa dia dalam 40 tahun dia melakukan kemaksiatan hanya dengan satu taubat Allah ampunkan dosa dia maka nabi Musa kata aku teringin nak tahu siapa orang tu Allah kata sungguh waktu dia melakukan dosa dulu aku sembunyikan apatah lagi selepas dia bertaubat nak, nak ambil pengajaran daripada kisah ni, subhanAllah, daripada kita keep on pointing fingers dekat orang. Yes. Orang ni lah punya salah, ni orang ni punya salah, orang tu punya salah. Cuba tengok mungkin salah tu atas, atas diri kita Jadi sendiri. Kita sendiri kan? Atas diri kita sendiri. Mm. Tak mustahil tuan-tuan, tak mustahil. Allah marah dekat kita dan kitalah menjadi penyebab apa yang berlaku di sekitar kita pada sekarang ni. Mm -hmm. Dan perasaan ini hanya mampu dirasai oleh orang-orang yang tidak ada sombong dalam diri. Yeah. Selagi dia ada sifat sombong, selagi itu dia akan menyalahkan orang. Sebab tuan-tuan boleh bayang tak bila kita mengaku kita salah dalam apa-apa situasi. Orang akan pandang kita tak elok. Betul. Sebab Nabi SAW kata apa? Allah akan kurniakan syurga. Allah akan kurniakan sebuah rumah di tengah syurga kepada orang yang mengelak daripada berbalah walaupun dia betul. Hmm. Dia, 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 tak mau balah. Dia kata tak apalah aku salah. Tak, tak apa aku salah. Bila tuan-tuan, bila, bila kita kita betul tapi kita mengaku salah, Tuan-tuan boleh bayang tak bunyi-bunyi di luar sana macam mana? Oh, rupanya dia ni lah yang salah. Oh, nampak je baik. Betul. Oh, rupanya waktu tu kita tak mampu untuk menahan dengan cemuhan-cemuhan manusia. Tapi yeah. sebenarnya itulah yang diajak oleh Islam. Mengalah, ingat, mengalah tak semestinya, kalah. Kalah, betul. Tapi inilah orang yang orang yang orang yang menang sebenarnya. Sebab apa? Betul. Sebab dia telah mengelakkan diri daripada berlaku perbalahan yang panjang dan dan permusuhan di kalangan manusia. Subhanallah. Tuan-tuan, Allahumma sayyidat. Tuan-tuan, kadang-kadang buat apa ni? Buat kita merendah diri. Saya dalam saya hidup bila bila kalau nak program macam ni pagi-pagi yeah. malam-malam saya akan saya akan study, saya hmm. akan buka kitab kita buka merujukkan. Saya teringat saya saya terbaca satu kisah bagaimana nanti di di padang mahsyar masing-masing ma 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 apa? Ma uh, membelim orang. Masing-masing belim orang. Tuan-tuan beli rujuk dalam surah ghafir ayat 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 47 dan 48. Cerita macam mana oh, uh, saya, saya macam mafhum dia sajalah. Sallallahu alaihi wasallam. Dan ingatlah ketika mereka berbantah-bantah dalam neraka. ini dah duduk dalam neraka dah ni. Mm -hmm. Maka orang yang lemah di kalangan mereka berkata kepada orang yang menyombongkan diri, "Semuanya kami dulu adalah pengikut pengikut kamu. Maka dapatkah kamu lepaskan sebahagian azab api neraka yang menimpa kami?" Orang yang sombong pula kata apa? Sallallahu alaihi wasallam kita ni sama-sama aja -sama dalam neraka ni kerana Allah telah menetapkan keputusan di antara hamba-hambanya masing-masing duk point finger nak cerita tunjuk tunding jari ni sampai duk dalam neraka pun nak tunjuk nak tunding-tunding jari maka tuan-tuan kita jadilah orang-orang yang mudah-mudahan menjadi calon ahli syurga dengan apa daripada kita melihat kesalahan-kesalahan orang lain cuba bermuhasabah diri mungkin kesalahan itu ada pada diri kita berbanding dengan kesalahan itu pada orang lain dan selagi kita muhasabah diri mampu untuk menilai kelemahan diri kita maka di sana kita punya ruang untuk memperbetulkan dan memperbaiki diri kita mm -hmm. selagi kita duk tengok kesalahan pada orang lain kelemahan okay. pada orang lain ah. sampai bila pun kita tak akan improve diri kita kita that's akan that's duduk pada tangga yang sama wallahu alam betul duk takat tu jelah ustaz takat kan? tu je lah. ha buat macam mana <laughs> mungkin ada uh, sedikit pesanan kepada ustaz kepada para penonton yang menonton hari ini supaya hmm. mulai hari ini kita jaga hati jaga mulut kita jaga jari kita hmm. uh, supaya uh, ini sebagai kesimpulan tajuk kita lah hari ini supaya kita semua hindari daripada uh, sifat ego itu sendiri ha baik allahumma sampaikan <coughs> tak puas sembah hari ni kan baik allahumma sampaikan tuan-tuan antara tips untuk kita menjauhkan sifat ego ini yang pertama tuan-tuan ialah sentiasa mengaku kelemahan diri. Kita tak ada kita kita masing-masing manusia punya kelemahan. Dan tak ada orang tak ada manusia yang sempurna dan kita tahu kita yeah. duduk pada posisi itu. Yang kedua, kita sentiasa ingat yang kita punya keaiban diri kita sendiri. Yang Allah tutup. Tuan-tuan Allah sembunyikan aib-aib kita. Allah tak tunjuk aib kita. Kalau Allah tunjuk aib kita tuan-tuan Allah, kita tak tahu nak duduk dekat mana. Ini saya yang duduk bercakap depan tuan-tuan ni -tuan, punya keaiban yang sangat banyak. Saya ingat Raja Sofi ni jauh lebih baik pada saya. Karena saya ingat sahabat, sahabat menuntut ni yang duduk dekat rumah kan. Entah-entah mm -hmm. mereka lebih jauh lebih jauh lebih baik lebih Betul. daripada kita. Entah dari segi akhlak, peribadi, perbuatan, perkataan mm -hmm. dan sebagainya. Tuan-tuan, maka jangan kita membuka keaiban orang selagi Allah menutup keaiban kita. Dan kita akan dibuka keaiban kita bila kita mula membuka keaiban orang lain. Tuan-tuan, Allah mesti Yang ketiga, kurangkan berbicara. Mm -hmm. Sebab bila kita banyak berbicara ini menyebabkan kita makin Allah SWT Allah semakin makin meninggi diri. Hmm. So, kita rasa macam kita hebat dan kita lah orang yang pandai untuk bercakap. Allah SWT Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan, sesungguhnya orang yang paling aku benci dan paling jauh daripada aku di hari kiamat ialah orang yang banyak bicaranya. Dan orang yang banyak berbicara dengan mulut yang penuh Yang ini untuk mempertuntunkan kefasihannya Dan orang yang banyak bicaranya Serta membuka mulutnya lebar-lebar Hadir -lebar. mutafakun alih Yang keempat merendahkan diri buk, merendahkan hati bukan merendahkan diri belajar-belajar mm -hmm. untuk merendahkan hati ha, rendah diri hati yang rendah akan membawa kepada diri yang rendah betul. bukan sebab fizikalnya rendah betul ha, so bukan sebab <tiduk -tiduk -tiduk rendah duduk diri -tidak. macam tu pula bukan, hatinya eh. semua hatinya rendah Hati ini dia perbuatan yang sangat baik. Allah Muhammad. Orang yang merendah hati. orang Sebab kita ni tuan-tuan bila kita bercakap, kita kita kita, kita tawadok dia panggil. Dia ada dua keadaan. Seorang tu memang benar-benar tawaduk. Yang kedua dia dia merendahkan dirinya dengan mengharapkan pujian manusia. Hmm. Sofi boleh boleh fikir tak macam ni? Ada hmm. orang dia kata apa bila orang kata, "Eh yeah. baguslah kamu ni." Dia kata apa? "Eh sungguh saya saya sangat tak bagus." Hmm. Hmm. Ada orang yang dia kata dia sangat tak bagus itu menunjukkan yang dia memang tak bagus. Hati dia dia tahu kata dia tak bagus. Dia memang daripada hati daripada, daripada kata tu. Uh. Ada seorang lagi Sofi, hmm. tak dia macam mana? Dia kata, saya ni tak alim lah, saya tak bagus lah. Tapi lah hati dia kata apa? orang ni mesti akan puji aku, kata aku ni tawadda. Hmm, tak? Betul, dia mengharapkan pujian atas rendah dirinya. Kerendahan tu. diri dia, betul? Bukan maksud perkataan atau bukan maksud perbuatan. Tetapi maksud hatinya itu membenarkan perbuatan dia, merendahkan hati itu, merendahkan diri dia. susah kan? susah sebenarnya, Ustaz kan? Jadi, Allah SWT, yang lagi, Allahumma salli Allah SWT, Allah SWT, Allah SWT, yang kelima jangan ungkit-ungkit kebaikan dia hmm. antara cara untuk kita tak jadi sombong tak jadi tak, takabbur tak jadi kibir orang yang ego ni hmm. ialah Allah musta'mal kita punya ada kebaikan yang kita buat tapi jangan disebut-sebut hmm sudahlah dulu aku yang buat tu ini aku yang buat ni. Ni kalau tak pasal aku aku tak jadi kalau tak pasal aku tak jadi macam hmm. ni. Bila dia sebut kata macam tu itu yang menyebabkan dia sombong. Betul. Dia Betul. rasa macam orang lain Allah Subhanahu tak mampu buat macam mana yang dia buat. Hmm. Kanlah Itu. Allah Subhanahu. Kemudian aku yang ya. keenam cara salah satu cara untuk merendahkan diri kita ialah kita menyebarkan salam. Tebarkan salam, jumpa orang Assalamualaikum, jumpa orang Assalamualaikum Itu di antara, sebab Nabi SAW menyebutkan Demi Tuhan yang uh, jiwaku berada di tangannya Tidaklah kamu masuk syurga sehingga kamu beriman Dan tidaklah kamu beriman sehingga kamu berkasih sayang Maukah aku tunjukkan kepada kamu satu perkara Yang apabila kamu mengamalkannya Maka kamu akan berkasih sayang Sebarkanlah salam di antara kamu jadi, sebar salam ni dia buat kepada kasih sayang. Kasih sayang itu menunjukkan kepada kesempurnaan iman. Jadi, ini enam perkara yang mudah-mudahan ya. boleh menyebabkan kita ni Allah Subhanahuwataala Sayy Muhammad, tuan-tuan, rendah diri kita dan betul Rendahkan, jangan lokek untuk minta maaf. Hmm, betul. Minta maaf saja minta maaf aje. Kadang-kadang oh, ada orang salah, kadang-kadang kita salah. Tak apa, maafkan ya. Belajar untuk memaafkan tenang-tenangkan hati. Tuan-tuan nak tenang perasaan satu benda, dua benda. Tuan-tuan nak tenang hati ni, yang pertama tuan-tuan, tuan-tuan ya. sangka baik dengan orang. Hmm, betul. Apa saja benda yang jadi di depan kita, sangka baik dulu. Sangka baik dulu. Yang keduanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala maafkan orang. Dan insya-Allah ada doa yang nak kita yang nak kita kongsikan Tungsi pada kita ni insya-Allah. Allah Subhanahu Wa Sayyidina Muhammad. Doa ni tuan-tuan, tuan-tuan boleh search, tuan-tuan boleh cari insya-Allah. doanya berbunyi Allahumma aslih qulubana wa azil 'uyubana wa tawallana bil husna wa zayyin wa zayyinabbit taqwa wajma' lana khairal akhirati wal aula warzuqna ta'atika ma abqaitana maksudnya ya allah perbaikilah hati kami hilangkan keburukan kami bimbinglah kami dengan jalan yang terbaik hiasilah kami dengan ketakwaan kumpulkan bagi kami kebaikan akhirat dan dunia dan anugerahkan kami ketaatan kepadamu selama engkau menghidupkan kami. Demikian doa yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan menjadi ya, manfaat ya. kepada kita. Terima kasih kepada semua wallahu aalam ya terima kasih saya ucapkan kepada ustaz kerana berkongsi doa tadi kalau tak sempat jangan risau boleh terus pergi ke facebook ustaz ha, insya Allah. ustaz akan Nanti kita kongsi, kita postkan dekat kan. facebook saya insyaallah ha, insya insyaallah boleh sama-sama menjadikan amalan kita supaya dapat uh, melindungi ataupun menjaga hati kita dan menundukkan ego kita insyaallah yes, okey terima kasih banyak ustaz Jafri Abu Bakar Mamudis aku pun terima kasih banyak ustaz sama-sama insyaallah ya. jumpa lagi jumpa lagi insya Allah. <laughs>